boleh ke makan ular ni? Ha, biasa kan kita tengok video, kita scroll scroll kat food tiba-tiba ada video yang orang tangkap ular, lepas tu dia potong-potong, dia masak, dia makan. Jadi kita ni sebagai orang Islam kita pun duk terfikir sebenarnya boleh ke makan ular ni? Ha, sebut kata halal ke haram ni haiwan ni? Kita ada lima prinsip yang kita perlu faham prinsip pertama Ibnu Kudamah ada mengatakan semua binatang yang pada orang Arab elok dimakan ketika senang dan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan haiwan itu hendaklah halal di sisi syarak. Contohnya seperti apa? Seperti lembu, kambing, unta itu adalah haiwan yang halal dimakan. Apa firman Allah Subhanahu wa taala? Wa yuhillu lahumut Dan dihalalkan bagi kamu makanan-makanan yang baik. Wa yuharrimu alaihimul khabais dan diharamkan kepada kamu untuk memakan binatang-binatang yang kotor. Makanan-makanan yang kotor, yang keji kan. Jadi kalau orang tanya ulat sagu tu halal ke dimakan? Dia adalah haiwan yang jijik pada pandangan orang Arab maka ulat sagu tu sendiri haram dimakan. Prinsip yang kedua adalah jumhur ulama termasuk mazhab Syafi'i mengatakan semua binatang buas yang bergigi taring yang boleh menangkap mangsa adalah haram untuk dimakan. Jadi berdasarkan daripada hadis Abu Sa'labah Sa Al-Khushani radhiyallahu an maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang umatnya makan setiap binatang buas yang bertaring. Hadis riwayat Muslim. Contohnya apa? Sigala. Boleh makan tak? Tak boleh. Sebab ada taring. Harimau, singa itu adalah haiwan yang diharamkan oleh makan. Tambahan daripada ulama syafi'i ada mengatakan walaupun binatang yang kecil tetapi dia bisa yang boleh mendatangkan mudarat seperti apa? Ular. Maka haram juga dimakan. Prinsip yang ketiga pula adalah semua jenis binatang sunat yang boleh dibunuh haram untuk kita makan. Ha, apa dia haiwan yang sunat dibunuh? Contohnya apa? Cicak. Sunat tak bunuh. Sunat. Kita tangkap cicak kita makan boleh tak? Tak boleh. Janganlah. Eh eh bunuh. Bazilah pula. Anak makan tak boleh. Dalam Islam tidak boleh memakan binatang yang sunat dibunuh. Okey, yang keempat. Semua haiwan-haiwan yang berada di air, Tapi dia memang hidup dekat air. Kalau di darat dia mati. Ha, haiwan itu halal dimakan selagi mana tidak ada keracunan, selagi mana tidak ada perkara yang memudaratkan kita bila kita makan. Contohnya apa? Semua haiwan dia apa dia? Ikan, sotong, kerang itu semua halal dimakan. Okey, yang kelima adalah haiwan-haiwan yang hidup di dua alam. Dia hidup dekat air dia hidup Kita campak kat darat pun dia hidup Dia dua hidup lah Haiwan lah Kalau manusia tak boleh lah kan Kita cakap pasal haiwan Haiwan yang duduk dalam dua alam Diharamkan sama sekali Untuk makan Contohnya apa? Katak Apalagi penyu kura-kura Ini adalah haiwan yang hidup dua alam Maka hukumnya haram dimakan Haiwan yang duduk di dalam dua alam Itulah dia tuan puan lima prinsip tadi yang kita perlu ingat. Jadi saya menyeru kepada semua tuan puan yang dirahmati Allah jadikanlah halal dan haram ini keutamaan agenda besar dalam hidup kita. Sebab apa tuan puan, apa yang kita makan ini akan membentuk darah daging kita. Apa yang kita makan ini akan membentuk pembentukan hati kita. Kalau halal kita makan, kalau haram kita sekat jauh-jauh dan kita mengharamkan diri kita makan apa yang Allah haramkan kepada kita. Mudah-mudahan dengan usaha kita yang macam ini, ini adalah tanda syukur kita kepada Allah Taala. Moga-moga Allah reda dengan kita dan semua sekali kita dapat berhimpun ke dalam شرق الله سبحانه وتعالى والله أعلم